jika tak boleh sementara nak dia better eating pattern dia, yang penting bekalan nutrisi kena sampai. Contoh susu, tak boleh minum susu biasa. Kalau kata anak-anak tu pikir itu dah menyebabkan tak cukup berat atau terbantut tak cukup tinggi, susu biasa tak boleh. So meanwhile, parents nak betulkan pattern pemakanan anak-anak. Susu yang berkeperluan khas, contoh high calorie, high protein, perlu diberikan kepada si kecil ni. Sebab apa? Dia beza. Dia tak nak makan, jadi dia tak cukup nutrition kan. So susu ni memang dia cover up sikit tak banyak, memang support more untuk perkembangan anak-anak. Selain daripada itu, involvekan kanak-kanak tu dalam proses penyediaan makanan. Kanak-kanak ni psikologi dia, bila dia rasa dia involve dengan proses tu, dia nak makan.